kami ialah kumpulan pelajar daripada seluruh Germany. Contohnya saya berbayar daripada Baden-Württemberg, ada daripada North Germany, saya tak tahu, dan satu daripada Belgium. Jadi sehari kami maklumkan kedatangan dan kami harap kita dapat satu sesi yang sangat berfaedah untuk semua. Dan terima kasih. Ini program yang pertama ke? Kami dah banyak program sebelum ni, tapi yang dengan speaker yang renowned sikit, yang popular sikit, ni first time lah. Kami selalu buat sama kami je. Sebelum ni dengan siapa? Dengan orang yang di... Sebelum ni kita orang je. Siapa baca buku bentang. Oh, okey. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Saya bawa bersama hari ni Dr. Lim. Dr. Lim ni siapa kenal? Tak kenal? Korang tak kenal? Sebab jauh sangat. Dia dah tua sangat. Dia sekarang ni tengah attach dengan Goethe University. Sebelum ni 6 tahun mengajar di Hankook University Seoul, mengajar sastra dan juga bahasa. Sebelum itu di UKM lah. Ada banyak sebab lah kenapa dia keluar. Yang tu kejap lagi boleh tanya terus. Takkan saya pula cerita kan. Tapi itulah orang yang bagus dan yang hebat seperti ini nampaknya terpaksa keluar lah kan. Patutnya budak-budak UKM dah boleh belajar dengan dia. Tapi itu sedikit. Sebab apa saya bawa Dr. Lim ni? Sebab saya rasa yang pertama kita dah kumpul dan sangat rugilah kalau kita tak dengar mungkin perkongsian ataupun tak tahulah kalau dia nak dengar kita perkongsian ni kan. Sebab orang tua ni dia jarang dengar orang muda punya perkongsian ni, dia rasa muda sikit ke selain daripada tu berkenaan dengan hari ni saya akan cakap sikit lah. Dia tak ada banyak sangat. Kalau dalam tentatif tu sampai sejam cakap kan. Sejam cakap tu orang yang tulis 20 buku boleh lah cakap sejam, banyak modal dia. Orang yang baru tulis sikit buku dia cakap 10 minit je dah lah. Lepas tu mungkin kita akan ada lebih banyak soal jawab ataupun ada soalan. Saya dah tulis 4 buku. Buku yang pertama tu yang orang masih bicarakan sehingga sekarang. Paling latest minggu lepas, hari Sabtu sebelum saya tolak ke sini, hari Ahad saya tolak. Hari Sabtu masih lagi ada, dia tipi dia punya perpustakaan buat satu book review ni keluar. Jadi sebenarnya perkara ni aneh. Book review ini dilakukan oleh orang luar, orang yang membaca untuk review buku tersebut. Tapi sekarang ini budayanya di Malaysia, kita book review tu orang yang menulis itu sendiri membicarakan buku yang ditulisnya. Ini sebelum ini memang jarang dilakukan dan saya tak pasti kalau orang di luar daripada Malaysia buat seperti itu. Biasanya orang yang dah baca dia akan bedah dan dia panggil penulis itu untuk membicarakan apa yang dia bukannya panggil penulis sendiri bedah dia punya sendiri. Jadi dia kerja pelik lah. Sebab dia akan jadi sebab apa jadi perkara pelik, sebab jadinya yang datang itu orang yang tidak baca lagi buku. Dia sepatutnya yang datang itu kan orang yang dah habis baca, dan supaya dia boleh berdiskusi dengan lebih lanjut apakah isi yang sepatutnya disampaikan oleh para penulis. Tapi kalau kat Malaysia dia jadi pop, dia jadi hit lah, dia jadi budaya, bedah buku ini, bedah buku itu. Tak salah dan mungkin ini zamannya seperti itu. Kemudian yang buku saya yang ketiga saya tulis tajuknya Melawan Masyarakat, Melawan Mahasiswa. Sama juga, seolah-olahnya orang lihat saya ini nak melawan mahasiswa, dan orang pertanyakan sebelum baca buku itu dia dah tanya saya siap, kenapa nak lawan mahasiswa? Apa salah mahasiswa ni? Kenapa masyarakat ni nak lawan mahasiswa? Orang yang membaca buku itu sebenarnya dia akan dapat lebih banyak pencerahan. Yang pertamanya tajuknya masyarakat melawan. Yang saya nak tekankan dalam buku itu ialah supaya kita ini jadi masyarakat yang melawan. Yang keduanya, kenapa saya nak lawan mahasiswa itu ada banyak sebab kenapa kita kena lawan mahasiswa ni.
Dan ada banyak perkara yang telah berlaku kepada negara kita sekarang ini yang kelihatannya seolah-olah mahasiswa ini tidak ada fungsi, dan juga mahasiswa ini sepertinya tidak ada tempat dalam masyarakat. Sebab itu kalau di mana-mana sekalipun saya akan sentiasa mempertegaskan bahawa kedudukan mahasiswa itu sendiri harus kembali diselidiki. Bagaimana kita harus lihat mahasiswa itu ialah kerana yang pertama, perkataan maha dan juga siswa itu. Orang ini lihat seolah-olahnya mahasiswa ini sebagai kerja yang seronok-seronok masuk universiti, kemudian ramai daripada rakan-rakan kalian ini yang masuk tahun pertama mahasiswa itu tidak faham, juga tidak tahu tanggungjawab sebagai mahasiswa. Kita tanya kenapa dia masuk universiti, kenapa tak tahulah. Ini UPU yang tertungkai. Bagaimana mahasiswa ini boleh meletakkan tanggungjawab menentukan hidup dia terhadap UPU? Ataupun misalnya, kalau nanti nak jadi apa? Tak tahulah, aku ni belajar fizik ni macam ni lah, inilah fizik ni. Jadi kelihatannya seperti itu sebab anak-anak muda dan remaja kita ini tidak dipertanggungjawabkan terhadap apa yang harus mereka lakukan. Di sekolah rendah dan juga di sekolah menengah, mereka tidak diberi faham tentang tanggungjawab. Kemudiannya nanti mereka nak jadi apa? Jadi bila masuk universiti, dia sebenarnya tak tahu. Dia asal dapat masuk Memang kau nak jadi apa? Tak tahulah nak jadi apa. Orang yang masuk universiti tetapi kemudiannya tidak tahu mahu jadi apa, itu yang seperti saya bincangkan tadi dengan Dr. Lim. Jadi seolah-olahnya mereka ini tiba-tiba saja masuk universiti. Mahasiswa itu lain. Mahasiswa itu lain daripada menjadi orang yang paling atas sekali. Dia tingkat-tingkat belajar yang paling kecil sekali itu yang tadika. Orang yang paling atas sekali ni orang mahasiswa. Orang yang di pundaknya itu penuh dengan ilmu dan di pundaknya itu penuh dengan tanggungjawab. Dan kenapa harus kita bicara perihal mahasiswa ini? Kerana seluruhnya terhadap masa depan masyarakat itu bergantung kepada mahasiswa. Sebab sekarang ini kita tidak bicara tentang Malaysia sekarang ini. Kalau kita bicara tentang Malaysia sekarang ini, sebenarnya kita tak guna lah. Tol naik, GST dah naik, soal GST itu saja 4 bulan hilang. Tak ada pernah orang dah. Sekarang ni tak ada orang cakap apa pasal GST, dia tak pernah ada orang buat research apa dah jadi dengan ni, ada berapa banyak report-report pasal GST ataupun apa, dan sekarang orang dah lupa kan. Dan kita bercakap sekarang ini soalnya 30 tahun ke depan. Macam mana kita nak lihat 30 tahun ke depan ni? Kita harus lihat sekarang ini mahasiswa kita ini bergeraknya bagaimana. Dan kenapa tajuk itu seolah-olahnya kelihatan saya ini nak buat melawan universiti. Saya ini ada sedikit satu skepticism pada whole sistem, bukan sahaja terhadap sistem Amerikan tapi juga sistem kapitalisme, sistem sosialisme dan sistem dan segala macam benda ni. Sebab saya fikir kalaupun universiti itu betul-betul berfungsi, contohnya sekarang di Jerman kan, orang sekarang ni kalau kita tengok berita, saya sekarang ni duduk dah seminggu dekat sini, berita tu hari-hari cerita pasal refugees, okay? Sebab sekarang ni soalnya seperti tak habis. Dulu, waktu mula-mula perang dulu, dia orang tak nak bertanggungjawab terhadap perang itu. Tidak ada tentera daripada Jerman atau tentera daripada masyarakat Eropah ini yang berhasrat untuk mengelakkan perang itu terjadi. Sekarang ini, ketika perang itu telah terjadi, mereka angkat tangan dan kononnya tak tahu nak buat apa. Dan sekarang itu kan perkara yang pelik. Ketika kita melihat soal itu, di manakah duduk letak di universiti? Sekarang ini kita ada berapa banyak top universiti, contohnya Harvard, Cambridge, Oxford dan sebagainya. Dan kita kena lihat, saya melihat ini sebagai seorang rakyat marhain yang melihatnya secara umum. Akan ada banyak lagi perbincangan-perbincangan lain kalau kita nak bahagikan perkara ini kepada khusus. Tapi ini pandangan-pandangan umum kan. Contohnya, kalau kalian sudah pergi ke Bosnia misalnya, kalian tidak akan pernah fikir bagaimana perang seperti itu boleh berlaku pada abad yang ke-20. Sedangkan kita punya ratusan tahun tradisi dengan ilmu dan juga ratusan tahun dengan universiti. Universiti sendiri masih tidak bisa untuk mengelakkan peperangan terjadi. Okay? Jadi seolah-olahnya yang kita belajar ini tentang kemanusiaan, yang kita belajar ini tentangnya toleransi, yang kita belajar ini tentangnya asasi dan sebagainya ini hanya dibicarakan di dalam perpustakaan, atau hanya dibicarakan dalam forum-forum, atau dibicarakan hanya di dalam tempat-tempat yang tertutup dan tidak ada logika untuk praktikalnya. Ataupun satu lagi contoh yang boleh saya lihat begitu rapat sekali dengan kita sekarang ini,
misalnya ialah bagaimana sebuah kota buku seperti Frankfurt ini yang kerjanya sahabat tahun invite semua orang datang ke dia punya pesta buku. Semua ni nak jadi masyarakat budaya, masyarakat berilmu, semua orang baca buku, semua orang ada dan sebagainya, daripada publisher kepada penulis kepada pembaca. Tetapi punya ramai juga di mana-mana kita boleh lihat masyarakat gelandangan. Jadi orang di kota buku seperti ini sendiri yang rakyatnya membaca, yang rakyatnya dikatakan, kalau pergi malam tadi saya pergi ada book, open book. Open book ni macam tempat orang bicara, ada penulis, ada moderator, ada orang tua, ada orang muda, dan orang-orang tua ini memang kita lihat kalau di Malaysia itu orang-orang tua kita kan sibuknya berkebun, sibuknya bekerja, sibuknya berwarung. Orang-orang di sini kan kita lihat sibuknya bicara hal buku, bicara soal seperti itu kan. Tapi masih lagi tidak dapat menyelesaikan masalah-masalah kecil yang kelihatannya, contoh paling kecil itu masalah gelandangan. Gelandangan ini kita nampak depan mata lah. Kalau dekat sini memang bukan saja masalah gelandangan, punya banyak lagi masalah-masalah lain. Jadi pertentangan inilah yang saya cuba bawakan dalam satu dimensi yang lebih lain. Kenapa saya katakan dimensi ini lain? Kerana saya fikir bahawa ada keperluan untuk kita sebagai mahasiswa ini bicara hal-hal seperti ini. Kerana apa? Kerana ketika ini saya fikir belum ada kemahuan political will yang penting daripada kerajaan ataupun political will yang penting daripada universiti sendiri misalnya. Tak apa, duduk. Ini daripada mana ni? Daripada mana? Okey. Jauh tak? Jadi saya fikir mungkin itu adalah sedikit pengenalan tentang apa yang harus ataupun apa yang akan kita bincangkan pada hari ini. Aku dah cakap punya lah. Orang ni makan tak berak pun. Stres aku tengok. Kalau cakap tengok habis makan okey ke? Jadi makan sikit-sikit. Ni ada kursi lah. Belakang ni boleh kursi. Okey, jadi saya fikir mungkin itu sahaja setakat ini. Mungkin kita boleh sambung dengan sesi soalan jawab. Kalau ada soalan ataupun kalau ada uraian-uraian lanjut yang kita perlu bahaskan. Ada soalan? Tak ada? Bagus. Kita boleh selesaikan. Okey. Kalau okey. Mahasiswa Perancis pun tanya soalan. Tadi waktu korang dengan Dr. Lim, kan dia cakap mahasiswa Malaysia tidak berfungsi sebagai mahasiswa. Jadi saya tak faham mahasiswa sebenarnya macam mana perlu belajar Malaysia jadi mahasiswa. Nak jawab? Okay. Sebenarnya kalau kita lihat, saya cuma bermula dengan dua landasan kecil. Pertama, kalau kita lihat sistem pembahagian mahasiswa sebelum masuk mahasiswa di Malaysia ini sistemnya sangat jelas. Maksudnya dulu disebabkan oleh pembangunan negara, jadi berdasar ekonomi baru misalnya, dari situ mahasiswa lain biasanya digalakkan ke arah sains. Nah, kita lihat dari segi keputusan, banyak yang keputusannya baik akan ditolak ke bahagian sains dan keputusannya tidak begitu baik ke arah sains sosial. Dari situ sudah menjadi asas kepada masalah negara
Sebab untuk melahirkan pemikir lebih banyak biasanya datang dari social science dan kemanusiaan. Mereka ini yang menggerakkan pemikiran, perkembangan pemikiran, dan sains dan dokter misalnya, dokter kedokteran. Walaupun kebanyakannya pandai, tetapi tugas dan juga tanggung jawab mereka itu kebanyakannya ke arah yang tidak begitu menggerakkan masyarakat dari segi perspektif pemikiran. Mungkin dari segi orang sakit dia berubah dan sebagainya. Walaupun mereka itu pandai sebenarnya, itu mungkin dari segi sistem pendidikan peringkat dulu dan mungkin juga diteruskan sampai hari ini, tapi saya tidak begitu tahu hidup. Jadi di situ sudah mewujudkan suatu bentuk dikotomi. Jadi seperti satu kelompok dalam sains, itu kelompok yang agak lemah dalam bidang sains sosial dan dalam bidang agama dan sebagainya. Nah di situ kita, bagi saya itu menjadi salah satu asas masalahnya masyarakat kita. Kemudian kedua, dalam masyarakat Malaysia itu, kalau kita lihat di Malaysia ini tidak ada jabatan falsafah. Jabatan falsafah tidak dibenarkan di Malaysia. Walaupun ada jabatan falsafah sains, falsafah agama, tapi falsafah tidak. Falsafah sains dengan falsafah agama itu lain. Jadi sesuatu masyarakat yang tidak ada jabatan falsafah itu tidak boleh menggerakkan pergerakan dalam hal-hal gerakan sosial kalau saya lihat. Sebab kalau kita lihat latar belakang negara yang menggerakkan sesuatu perubahan itu memang kebanyakannya datang daripada mahasiswa yang adalah latar belakang falsafah. Jerman sewaktu melawan Nazi itu juga bergerak daripada profesor falsafah dan didukung oleh mahasiswa falsafah yang berani bergerak ke depan. Sebab mereka yang belajar falsafah adalah ada idealisme. Apa yang perlu dilakukan masyarakat seharusnya bagaimana. Belum tentu boleh tercapai, tapi idealisme itu ada. Selagi kita tidak ada idealisme itu, kita hanya menjadi pekerja. Jadi kalau pekerja itu orang bagi gaji, kita kerja lah. Kalau kita masuk universiti, masuk belajarlah. Macam itu aja. Lebih daripada itu dah tak boleh. Nah itu yang maksud saya, dua hal ini yang mungkin menjadi antara sebab dasar yang tidak begitu menggerakkan masyarakat kita mempunyai idealisme untuk boleh mengeluarkan idea-idea besar, idea-idea yang boleh berani menggugah atau menggugat sesuatu idea yang sudah ada. Jadi maksudnya kalau dalam satu masyarakat itu sesuatu itu dianggap baik, yang lain tidak lagi berani mencabar. Jadi sesuatu masyarakat yang tidak berani mencabar itu tidak boleh berkembang. Jadi kalau dalam tradisi falsafah, kalau belajar di Jerman, kalau Hegel, mesti isi antitesi sulit ada. Jadi selagi masyarakat itu tidak ada satu dua kuasa yang mencabar, pergerakan idea itu tidak timbul. Sama juga dalam bidang apa sekalipun. Kalau sesuatu ciptaan itu kalau kita terima sebagai benar sebenar-benarnya, tidak ada lagi idea baru yang datang untuk menentangnya, dan idea yang lain itu tidak akan muncul. Jadi sebab itu saya lihat masyarakat kita itu sentiasa berada dalam masyarakat yang berada dalam zon selesa. Jadi maksudnya orang tak boleh, asalkan mula-mula mungkin bolehlah bercakap, sesudah itu sejuk, dah hilang seperti itu. Jadi itu mungkin antara sebabnya kalau saya lihat kenapa kebanyakan masyarakat kita itu kalau membicarakan sesuatu isu itu berhenti di tahap tertentu saja. Ya. Kemudian kalau dari segi latar belakang, kalau waktu saya mengajar di mana misalnya ya, mahasiswa kita ini mungkin dari sistem pendidikan kita ini terlalu banyak propaganda. Jadi sehingga kan kalau misalnya kita minta mahasiswa menulis sesuatu tentang satu topik, orang yang dikutip pendapatnya itu biasanya orang politik. Ini yang susah. Kita tak dapat membezakan antara otoriti pentadbiran, otoriti ilmu. Nah itu juga suatu masalah yang bagi saya sangat berat. Kalau kita tanya dia kutip itu menurut Mahathir misalnya, menurut Najib, menurut siapa? Dia tak ada menurut orang yang mengerjakan bidang ilmu itu, tak ada. Jadi dia punya kutipan itu sebenarnya tak boleh dijadikan kutipan. Ya? Lainlah kalau kita nak mengatakan dasar pemerintahan negara, baru kita kutip orang yang menjaga kementerian itu, sebab itu dia berotoriti untuk bercakap tentang itu.
Tapi kalau misalnya kita bertanya tentang bidang ilmu, misalnya tentang sesuatu ilmu tentang geografi, tanyalah pakar geografi. Kalau kita tentang sejarah, tanyalah orang sejarah. Tapi mahasiswa yang saya lihat banyak yang mengutip pendapat, misalnya sejarah, mengambil kutip pendapat daripada Mahathir misalnya, mengambil pendapat daripada menteri. Yang bagi saya itu juga suatu masalah yang mungkin kalau dari segi bidang ilmunya itu tak sesuai. Macam seperti misalnya kalau orang itu sakit, kita nak tanya penyakit, kita cari doktor, tak cari jentera. Boleh faham maksud saya? Jadi ilmu pun seperti itu. Ilmu itu kalau kita tak tahu bidang itu, kita tanya dengan orang yang tahu bidang itu. Sebab ahli politik dia tak tahu tentang semua bidang itu. Tapi itu kembali saya lihat pemikiran seperti itu tidak ada beza dengan China zaman komunis. Sebab China zaman komunis itu, kalau kita lihat buku China itu, misalnya Mao Zedong itu dia ahli semua bidang. Kalau buku-buku lama China sebelum dia wujud pembebasan, kalau kita buku dia, semua tulisan itu harus mengutip pendapat Mao Zedong. Walaupun Mao Zedong itu bukan ahli dalam suatu topik atau suatu bidang, tapi semua pendapat harus ada. Sama juga sekarang kalau kita lihat buku Korea Utara. Jadi Kim Jong Un itu mesti dia itu jadi ahli segala bidang. Padahal tidak mungkin kan. Kalau dia itu bidangnya sains, ya, paling-paling dia mungkin dua bidang atau 3 bidang. Tapi kelihatannya seperti itu. Sebab itu kalau kita lihat, kalau zaman dulu, zaman komunis, kalau dikutip itu mesti Lenin, Mao Zedong, Karl Marx, semuanya seperti itu. Jadi sehingga kan kadang-kadang kita tak boleh membezakan antara propaganda dengan ilmu. Jadi mungkin saya sampai di situ untuk menjawab apa yang kita. Jadi mahasiswa kita itu kena keluar daripada masalah-masalah seperti itu. Kalau pengalaman saya lihatnya mungkin itu antara masalah. Panjang tu jawab ni. Orang macam ni kita tak boleh tinggal lama-lama kat sini, nak bawa balik. Okey, ada soalan lain? Ini soalan ada dua kot. Pertama, saya tak clear apa yang Zul bawa yang nak dilawan ni, saya tak faham. Tadi poin cakap apa, walaupun Germany sangat maju, masalah gelandangan dia tak selesai. Saya akan cakap gelandangan apa? Malaysia gelandangan daripada warga Malaysia sendiri. Setakat saya kat Jerman, tak pernah jumpa gelandangan yang orang Jerman lah. Mesti orang luar. So, saya tak tahu apa yang nak kawan. Second, macam profesor cakap apa, ada masalah dikotomi pelajar sains tulen dengan sains sosial. Masalah sekarang tak macam dulu. Sains sekarang sangat detail lah. Once kita dah belajar dalam engineering ke ataupun very science, dia sangat detail. Dia macam benda tu dah sangat susah dan complicated. Macam mana yang budak-budak engineering yang sains tulen ni nak buat untuk balancekan benda tu? Bila ruang tu macam dah hampir tak ada. Dia dah sangat spesifik benda. Saya menjawab dulu. Saya rasa itu bukan jawapan saya. Jawapan saya tadi itu kembali ke sistem pendidikan. Waktu UPU misalnya, waktu nak memohon masuk ke dalam aliran, maksudnya mungkin saya tidak tahu zaman dulu mungkin tingkatan 3 atau tingkatan berapa waktu nak masuk aliran. Jadi tingkat 3 kan. Jadi maksudnya keputusan peperiksaan tu menentukan orang ini lebih baik. Jadi baiknya secara otomatik masuk sains. Kalau yang tak begitu baik itu masuk sastra atau sains. Di situ punca masalah. Bukan apa yang dipertanyakan tadi. Saya rasa itu yang menjadikan asas sehingga kalau kita lihat di Malaysia sekarang berhadapan dengan suatu masalah itu bidang social science. Kita nak cari orang yang boleh betul-betul mengeluarkan pendapat yang besar di dalam bidang social science, saya rasa sedikit susah. Kalau dalam bidang sains, dalam perubatan, dalam itu tak ada masalah. Sebab tu saya kata punca masalahnya sebab kita dah sejak dulu dah meletakkan kalau orang itu keputusannya lebih baik, dia akan diarahkan. Sebab itu keperluan negara untuk pembangunan negara biasanya sains dan teknologi lebih penting. Jadi banyak daripada itu dikumpulkan di situ. Dan pilihan ke arah lain itu saya rasa kalau sekarang saya tidak tahu, tapi dulu memang tidak ada. Saya misalnya dulu sebenarnya saya zaman dahulu saya sekolah menengah teknik di Al-Azhar. Jadi jurusannya kejuruteraan Cip. Jadi teknologi itu zaman dahulu. Zaman dahulu itu saya lihat kebanyakan
waktu masuk di situ, nah kebanyakan terutamanya pelayan-pelayan Bumi Putra di situ akan terus dikumpulkan dan terus kemudiannya dihantar terus ke UK. Ini juga satu masalah yang saya bilang. Jadi semua mahasiswa dikumpulkan di negara berbahasa Inggris. Yang kalian yang belajar di Jerman itu fenomena yang bagi saya sangat baru, paling lama 10-15 tahun aja. Kalau zaman dahulu mungkin kerajaan pun tak pikir pun hantar untuk belajar di Jerman. Hantar belajar di Jerman itu mungkin juga salah satu sebabnya waktu ekonomi negara semakin tidak begitu baik, sehingga memikirkan sebab hantar di Jerman lebih murah daripada hantar ke Inggris. Nah itu juga salah satu sebab. Kalau dulu saya lihat kawan-kawan yang satu kelas itu boleh kata majoritinya ke Amerika atau ke Inggris. Padahal pada waktu itu untuk belajar di sini duranya percuma. Kita cuma bagi kos hidup je lah. Kos hidup je, yang lain itu tak perlu. Tapi itu juga sebenarnya fenomena yang agak baru. Sebab itu saya lihat kalau kembali ke Malaysia, alumni kawan-kawan yang sini mungkin tak ramai. Ramai ke yang lulus dari Jerman atau benua Eropah? Saya rasa tak. Kalau kawan zaman dulu waktu saya belajar di Hamburg, satu universiti saya seorang. Itu pun dengan beasiswa di itu. Jadi memang tak nak kata sebab apa. Saya rasa salah satu sebabnya itu pertama suasananya. Orang kita ini kalau selain dari bahasa Inggeris, bahasa lain semua tidak begitu penting. Nah itu mungkin juga antara sebab. Saya tambah sikit. Semua ni kerja Mahdi. Dia buat wawasan 2020. Lepas tu dia kelang kabut macam mana kita nak capai. Tak cukup ni. So kita kena 60% masuk sains. Siapa yang PMR dapat 7A, dapat 8A, memang akan dipaksa masuk ke kelas sains. Mustahil kalian yang dapat 7A yang masuk 8A nak masuk kelas sastra. Kenapa nak masuk kelas sastra? Kita nak baca ni Usman Awang, baca A Samad Said. Dapat 7A, tak logik lah nak baca A Samad Said dengan Usman Awang. Pemikiran kita kan seperti itu. Dan kita rasa tak penting untuk baca sastra. Sebab pada itu nak hidup macam mana dengan sastra? Kan jadi profesor sastra ni. Jadi kita tidak diajar orang kata untuk rasa rich ataupun rasa kaya estetik melihat sesuatu yang indah itu. Contohnya karya sastra, kita kalau tengok karya seni ni kita tengok macam tu tak ada apa. Kalian kalau pergi museum dekat sini, semua barang ni dibawa balik bukan daripada sini pun. Daripada Egypt lah, dia pergi Egypt, daripada Morocco dia pergi rembat pun, entah kepala orang, batu apa semua. Kita ni jadi bodoh lah masuk. Kalau ada 10 museum kita nak pergi, semua tempat barang tu daripada Egypt, daripada Morocco. Jadi panjang pula aku cerita pasal Dr. Mahdi ni lah. Jadi dan sekarang ini kan kelihatannya seolah-olah dia kelang kabut lah sebab wawasan 2020 dia itu tidak dapat dicapai lagi. Jadi dia mencari satu sebab orang yang menyebabkan wawasan 2020 tak dicapai ini ialah Najib. Sekarang Najib telah jadi dia punya masalah, tapi kelihatannya itu. Dan itu juga yang kita lihat sewaktu PPSMI. Kenapa PPSMI itu dibuat? Sebab masa tak cukup ni. 2001, 2002, berapa 20 tahun lagi kita nak pergi kepada wawasan 2020. Dia ada shortcut. Jadi sekarang ini kalian kalau pergi di Frankfurt Book Fair tu dekat Malaysia tu, launching buku kita pun dalam bahasa Inggeris. Kalian pergi, aku ni dah pergi naik daripada tingkat bawah sampai naik tingkat atas, semua hall aku dah pergi. Daripada booth pavilion Rusia, daripada booth pavilion lain, orang Rusia launching buku dia, ada interpreter orang bahasa Jerman cakap sebelah dia. Kenapa orang-orang seperti ini? Ataupun dalam ada satu program itu, Dialog International itu cakapnya bahasa Jerman, ada 3 orang moderator dengan panel yang lain cakap bahasa Jerman, yang Agus ini dia cakap bahasa Indonesia. Memang kita faham, semua orang tu pun faham bahasa Indonesia, dan Agus ini juga pun faham bahasa Jerman. Tapi kenapa dia tak cakap bahasa Jerman? Kenapa dia jawab dalam bahasa Indonesia? Orang dia cakap Jerman, dia cakap Indonesia. Orang dia cakap Jerman, dia cakap Indonesia. Sebab dia rasa tak perlu untuk dia bercakap dalam bahasa Jerman, ataupun dia rasa tak perlu dia bercakap dalam bahasa lain. Masalah kita kalau di Pavilion Malaysia tu, yang ada 3 orang je. Dia pergi launching buku dia, ada 3 orang kat atas, yang dengar 3 orang tu pun orang Malaysia. Kita nak cakap bahasa Inggeris, kenapa?
Sebab kita tu macam Dr. Lim cakap, kiblat kita ni memang English. Kita ni kalau boleh bukan sahaja launching ni, Facebook, Instagram, Twitter, kita nak cakap pasal orang putih. Kalau boleh kita nak pergi pakai baju apa benda semua ni, semua kita nak jadi orang putih. Dan ini ialah ini yang akan menjawab kepada soalan Putri tadi, bahawa apa yang nak dilawan. Apa yang nak dilawan ini memang dah ini soalan-soalan yang biasa. Seperti mananya Tukul Cetak itu dibuat tagline dia keras dan melawan. Orang lihat ni buku-buku ni kau